Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, COVID-19, lonjakan tertinggi dicatatkan 7,478 kes baharu. Berita sepenuhnya, Malaysia sekali lagi mencatatkan kes positif COVID-19 baharu tertinggi dengan 7,478 kes direkodkan sepanjang 24 jam lalu, menjadikan jumlah keseluruhan kes kini kepada 533,367 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Selangor terus mencatatkan jumlah kes tertinggi dengan 2,455 kes, diikuti wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dengan 760 kes dan negeri Sarawak dengan 640 kes. Berita dipetik daripada Astro Awani. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.